Hai, selamat pagi semua. Berjumpa lagi dengan Cikgu Kathy hari ini. Apa khabar semua? Cikgu harap semua anak murid Cikgu sehat sahaja bersama keluarga tersayang. Hari ini, kita akan belajar sain awan. Hari ini, kita akan belajar menamakan haiwan dan mengenal pasti tempat tinggal haiwan. Haiwan mempunyai tempat tinggal sama seperti manusia. Manusia tinggal di rumah. Sekarang, mari kita lihat beberapa tempat tinggal haiwan. Mari kita lihat haiwan yang pertama. Ayam. Ayam tinggal di reban. Biasanya, kita boleh lihat reban di kawasan kampung. Mari kita lihat haiwan berikutnya. Burung. Burung tinggal di sarang. Sarang terletak di atas pokok. Burung membuat sarang daripada daun dan ranting-ranting yang kering. Mari kita lihat haiwan berikutnya. Lembu. Lembu tinggal di kandang. Selain lembu, kambing juga tinggal di kandang. Mari kita lihat haiwan seterusnya. Ikan. Ikan tinggal di dalam kolam. Selain tinggal di dalam kolam, ikan juga tinggal di dalam laut, tasik dan juga akuarium. Mari kita lihat haiwan seterusnya. Cacing. Cacing tinggal di dalam tanah. Cacing akan menggali lubang untuk masuk ke dalam tanah. Mari kita lihat haiwan berikutnya. Semut. Semut tinggal di dalam busut. Busut diperbuat daripada tanah. Semut akan menyimpan semua makanan di dalam busut. Mari kita lihat haiwan berikutnya. Lebah. Lebah tinggal di sarang. Sarang lebah terletak di atas pokok. Lebah membuat madu di dalam sarang. Mari kita lihat haiwan berikutnya. Sotong. Sotong tinggal di dalam laut. Selain sotong, haiwan apa ya yang tinggal di dalam laut? Ya, haiwan seperti ikan, kuda laut dan udang juga tinggal di dalam laut. Mari kita lihat haiwan yang terakhir. Harimau. Harimau tinggal di dalam hutan. Selain harimau, haiwan apa lagi yang tinggal di dalam hutan? Ya,
haiwan seperti gajah, monyet, dan rusa juga tinggal di dalam hutan. Setakat ini sahaja pengajaran cikgu untuk hari ini. Cikgu harap semua anak murid cikgu boleh ingat nama dan tempat tinggal haiwan. Kita jumpa lagi di lain masa. Bye!